Jadi Habib kata maksud ke dia, dia bukan ulama besar, bukan, tetapi dengan husnuzan antum lah, dengan berengkak yang suka baik ahli tempat ini, Habib rasa memuas hati lah dengan keadaan menyambut, dengan keadaan layan dan tempat ini di Thailand kita. Jadi alhamdulillah Habib ucap banyak terima kasih lah khusus pada ulama Baba-baba, Baba Zul dan ahli khidmat semuanya yang cukup sempurna melayan. InsyaAllah mudah-mudahan kita boleh jumpa pada tahun yang terdekat, insyaAllah. InsyaAllah InsyaAllah توحيد بين المسلمين وبين الفرق المختلفة، وأيضا كانت فرصة لكم معرفة الأمور كامل الناس. Dia kata pada akhir zaman ini perlu sangat kita harus satu padu di antara kita umat Islam. Janganlah sampai kita mempecahkan atau memperbantahkan dengan perkataan atau dengan perbuatan. Sebab umat sekarang ni perlu sangat-sangat kita bersatu padu di antara sama kita, supaya banyak lagi yang belum dapat hidayah. Kalaulah kita tidak satu padu, macam mana mereka yang memandang kepada kita umat yang ada sekarang? Alhamdulillah, kami menyesal Jadi terima kasih kepada majlis yang bahawa semulayan cukup-cukup, dan kita lihatlah kepada mujuhud beliau untuk kerja untuk kita tengok negara ini yang bukan negara non-Muslim, negara yang bukan 100 orang Muslim, cuma Muslim di selatan Thai saja. Tetapi kerajaan ini bukan Muslim, tapi layanan cukup pihak kerajaan sendiri. Kita lihat tengok pihak askar yang khidmat kita, itu kerajaan yang hantar askar untuk khidmat dalam agama ini. Itu memaknakan pihak askar walaupun dia kerajaan bukan Muslim sekalipun, dia terima amalan dakwah, bahawa terima amalan ini membuktikan perkara ini yang perkara yang baik. وقد وصلنا إلى الكثير من القرى النائية والمداشر التي فيها مساكن القبائل الأصلية التي كان اندثر منها أثر العلم وأثر الأربطة وأكثر الزوايا وقد بعيدة شخص من بين الأربعين من سيسرى من حدود سيد الحبيب 2014 وأيضا كنا خلال من الكونسل افتتاح مجلس الصلاة الأسبوعية الجديدة وقد تم تأسيس مجلس ثاني مجلس الصلاة الأسبوعية في ولاية يارا كلها Jadi tengok kesan Habib, nampaklah lihat kesan yang ada tempat negara ini, yang mana bahawasa dinamakan juhud Sayyidi Habib, yang menguasa kesan yang berdakwah Sayyidi Habib yang ada ditaksiskan walaupun di tempat kampung sekalipun, asar yang bahawasa mereka itu kerinduan atau kemahabah yang ada bersama beliau. Sehingga kemarin yang Habib pergi satu tempat di jalan itu, tempatnya jauh di dalam bukit, tetapi dikumpul manusia itu tak tahu kata dari mana yang datang manusia di saat itu, membuktikan walaupun jauh sekalipun, tapi bila dakwah melalui jalan Habib Umar, jalan ini, orang ini dipercayai dan orang dicintai tarikah atau jalanan yang ditunjuk oleh Sayyidi Habib Umar. قد تم تأسيس أيضا لمجلس رسول الله صلى الله عليه وسلم الثاني في ولاية يالا. Dan juga Habib ada mengasaskan atau membinakan
majlis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di wilayah Jala. Alhamdulillah ada majlis tadi yang ulama tadi yang ada كله حقيقه يرجع كل دخول للمجلس هذا مجلس مواصله في المواصله بين المسلمين علماء المسلمين وفرق الفرق المذاهب ولهذا المنهج الحكيم صار لهذا المجلس الحمد لله اعتبار الدوله واعتبار المشرفين عليها واعتبار الجيش هذا الاعتبار هو فتح جديد لهذه البلاد. Jadi bila kita tengok kesan-kesan daripada mereka yang berikhlas, mereka-mereka yang berjujur, mereka-mereka yang berikhlas kepada Allah SWT, berkesanlah daripada gerak-geri dakwah beliau untuk menggerakkan Allah SWT memberi banyakkan perkara yang ditunjukkan bahawa dakwah itu diterima oleh Allah SWT. لا تدرك المقامات والصور والاحتفالات إنما لا بد أن يكون لهذا الأمر جوهر وجوهره هو الإخلاص لله عز وجل ليس الأمر بطلب الشهرة ولا بطلب محبة الناس ولا رضا الناس تلك حالة المقصود هو ترقية ساحة وترقية هذا القلب وتزكية هذه النفس حتى تكون إن شاء الله مطمعا لغير الإسلام في هذا الإسلام. Jadi bukan maksud yang dakwah ini untuk memperbanyak kumpulan dia atau menzahirkan mensyukurkan dirinya atau maksud untuk nak mentamah kecintaan manusianya. Itu semua tersebut bukan maksudnya. Tapi maksud yang pentingnya bahawa diri kita membersihkan diri kita dan mengikhlaskan Allah Subhanahu Wa Taala. Menutup keredaan terhadap Allah Subhanahu Wa Taala. هذه الصور زائلة ولا معنى لها إلا بجوهر وصدر وحقيقة وهذه الحقيقة تكون بالاتصال بسيدنا مصطفى صلى الله عليه وسلم عملا وقولا وفعلا وتكون بالاتصال بهذه السنة النبوية الشريفة وبحسن مودة آل بيت النبي صلى الله عليه وسلم وحسن تتلم عند ساداتنا المشايخ هذا كله لا يكون إلا بمجاهدة وبتحلي بالفضيلة وبالصلاح وبطلب الإصلاح وأن نجعل الله صالحين مصلحين هذا هو المطلب. أما هذه الصور فهي زائلة فلا يكون بها تعلق أبدا. بالجهة ada pun gambar yang kita lihat yang dibuat acara di mana ramai orang atau tidak ramai orang atau orang di situ ramai orang terima ramai itu bukan di kanak kismat sebab benda itu akan hilang. Benda itu tidak tetap sama sekali dan benda itu akan hilang, tidak berguna bagi sesiapa. Tapi benda yang kekal di hati kita, perkara yang kita buat semalam kecil sekalipun, tapi perkara itu kita ada ikhlas kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Subhanahu Wa Taala akan simpan benda itu bahawa boleh menafa kita di hari akhirat nanti. Alhamdulillah rabbil alamin. احنا كانت الايام كلها ان شاء الله موفقه عظيمه الشان عظيمه الاثر في القلوب الحمد لله وهذا كله من فضل مشايخنا وسلسله الرجال الذين سبقونا وما نحن فلسنا بشيء نسال الله عز وجل ان يوفقنا ويوفقكم ويجعلنا ان شاء الله اهلا بالخير مفاتيح الخير مغلقا للشر اينما حللنا وارتحلنا. Tapi kata alhamdulillah, terima kasih kepada Allah Subhanahu Wataala yang mana semua program kita melancar kepada Allah Subhanahu Wataala berpesan dan moga-moga Allah Subhanahu Wataala memberi taufik pada kita semua dan moga-moga Allah Subhanahu Wataala boleh membawa pada kita semua kepada kemuncak keredaan Allah Subhanahu Wataala semua. Amin. Amin. Alhamdulillah.